ingat lagu lembik ke? Eh, ini ini dong dah sayang lah, brother. Fast, fast music, fast. Three, four. Hmm. Dua, tiga, kucing berlari. Dia ada sawan agogo. Bila sawan dia datang je. Macam dah tak kelakar lagi, ya ke? Alamak, Pak Mat. Saya cari banyak pasar tau. Jurong lah, gilang lah, kejur Tak jumpa limau nipis. Yang ada limau semua bulat, Pak Mat. Hussein Ah, macam ha, mana saya nak dapatkan limau nipis? Oh. Nama dia limau nipis, bukan limau dia nipis. Ah. Cik Husin sedang menghayati skrip lama ke kan ni? Betul, betul. Skrip pertama Tahun yang ditulis oleh Cik Husin. Tahun 97. Saya simpan skrip skrip lama ni. Jadi dulu waktu saya buat skrip ni, saya pakai tulis tangan. Jadi saya minta tolong kawan saya pi anak taip. Saya bayar. Jadi bila satu hari saya terdengar anak dia merungut kepenatan taip. Saya rasa sedih. Saya pergi beli typewriter second hand, saya masuk kelas menaik. Berapa bulan dah boleh dah boleh menaik ni, keluar komputer pula. Wah. Dah kena masuk kelas komputer pula. Itu susah payah yang saya lalui yang saya rasa satu pengalaman yang tak dapat saya lupakan. Dan saya difahamkan skrip ada-ada saja ni menang pertandingan komedi di Taman Jurong ni. Nah, dekat skrip ni <laughs> ada tertulis Badan Budaya Melayu Balai Rakyat Taman Jurong saya sebenarnya penduduk tetap Taman Jurong. Jadi daripada pertandingan komedi pertama yang saya sertai yang dianjurkan oleh SBC tapi tak dapat sambutan. Bila Taman Jurong buat saya masuk ke pertandingan Taman Jurong, itu pertama kali itu Taman Jurong sisi buat pertandingan sketsa komedi. Dan menerusi pemenang menang pertandingan di Balai Taman Jurong, kelab masyarakat Taman Jurong punya badan drama yang pernah diterajui oleh Umar Swita, Alor Raham, Zulkasim Daud dan saya ingat waktu itu KJ Karsuat mengundang saya untuk menyertai pertandingan besar tu, Pesta Drama Komedi Sriwana. Ini yang cerita yang kita bawa ke pertandingan tu. Bila detik Cik Husin sedar bahawa ni Husin ini sebenarnya punya bakat untuk buat orang ketawa. Jadi ada tak sesiapa yang beritahu Cik Husin, Cik Husin ini memang kelakar orangnya? Oh, waktu saya sekolah dulu, saya bukan orang kelakar Tapi bila kita berbual dengan kawan kita, di situ bila kita buat lawak sedikit, orang dapat terima. Dan saya rasa bila saya lihat waktu saya bertanding tu, orang ramai yang ketawa tu saya dapat merasakan yang lawak saya dapat diterima dan saya mampu untuk berlawak. Dan lepas tu bila saya dekat mulanya -mula SBC Teater Komedi, saya diminta lagi buat skrip. Ini kenapa dia tak dapat datang ni? Kenapa? Ha kenapa? Ha? Gigi palsu dia hilang. Dunia lawak di Singapura ini seakan mati. Macam dah tak kelakar lagi. Ya ke? Orang ramai bandingkan lawak era-era saya dulu dengan sekarang diorang tengok diorang lebih senang diorang akan tengok balik lawak-lawak zaman saya dulu tu kenapa bukan saya cakap sekarang ni tidak lawak ataupun tak kelakar tidak cuma kekuatan yang ada dulu tu diorang tidak dapat bersaing ataupun mengatasi kerana kita berkumpulan kita lahir daripada banyak badan bersatu. Macam dari Sriwana, dari Tirta Cekup, saya dari Taman Jurong. Banyak bergabung. Jadi bila bergabung, banyak bintang-bintang lawak dekat dalam tu. Itu yang bezanya sekarang dengan dulu. Adakah kita kini ketandusan bakat komedi di Singapura ni? Kita tak tandus. Kat Singapura banyak bakat. Cuma macam mana kita kena cari seseorang yang dapat eh uh, menyatukan ataupun mencipta menubuhkan sebuah pasukan komedi yang kuat. Pasal sekarang saya tengok zaman-zaman social media, zaman-zaman ppengaruh. Uh -uh. Tapi zaman-zaman pepengaruh ni sasaran mereka pada anak-anak muda. Tapi zaman kami dulu macam zaman Piramdi, kita dapat bawa orang menonton kita daripada budak kecil orang dewasa sampai warga emas. Merangkumi semua usia. Datang. Jadi persoalannya, adakah sebenarnya tiada ruang untuk bakat-bakat komedi Melayu di Singapura ini? Kena ada pihak yang tertentu yang merancangkan ataupun mencipta. Kerana saya tak ada kuasa. Komedi luar dah mengatasi kita. Mm -mm. Jadi orang sekarang lebih baik, alah, buat apa nak bawa-bawa duit tengok gini? kita boleh tengok luar biaya rancangan. Atau orang, rancangan lama dia tayangkan balik pun orang suka. Jadi kita kena fikir. Kena fikir, kena buat sesuatu uh, projek ataupun uh, uh, rancangan yang baik di TV ataupun uh, di pentas dan memastikan rancangan ini dapat diterima oleh orang ramai. Tak boleh apa tahu. Jangan syok sendiri. Hmm, jangan syok sendiri itu yang penting. Eh? Ya? Susah tak nak buat orang ketawa ni? Susah, susah. Sangat-sangat hmm. sangat susah. Dia gini, cakap soalan tadi ni, dalam pembacaan skrip, kalau kita tak nampak ada orang yang ketawa, gagal loh. Tak kuat tu skrip tu. Jadi bagaimana untuk memastikan bahawa skrip yang ditulis tu pasti akan buat orang pecah perut? Dia saya teringat lagi waktu saya terlibat buat sitkom Melayu Singapura pertama sikit lebih kurang. Saya berkenalan dengan Michael Baum nama dia. Dia pernah buat Friends punya sitcom lah apa sebagainya. Saya belajar dengan dia. Skrip yang kuat, laugh per minute. Kita memastikan dalam beberapa minit tu ada dia punya punchline. Sebagai penulis, kita kena fikir benda-benda ni. Kat mana kekuatan dia. Kadang-kadang ketawa -kadang ni tak perlu dengan dialog. Kadang-kadang kostum dia buat ketawa. Ha, tengok macam Tan Sri Pramdi punya cara lah. Eh. Dia bikin simram jangkapok. mempersembahkan Malam Pecah Perut 2. Poligami itu kahwin lebih daripada satu. Poli teknik tempat belajar. Poli klinik tempat sakit. Tempat jatuh lagi dikenal. Encik Usim, di belakang kita ini Vivo Dahulunya bangunan apa? Dulu dekat sini orang panggil Hover Fabilion banyak pameran-pameran, konser, show diorang buat kat di sini. Dan boleh menampung saya ingat sekitar 6,000 orang, 5,000 dan 6,000 orang. Encik Husin sendiri pernah mengadakan konser Malam Pecah Perut. No. Dihadiri oleh 5,000 orang. Saya rasa terharu kerana kita tak sangka artis lokal tanah air kita, pelawak-pelawak tanah air kita, dapat diterima oleh begitu ramai penonton yang datang beli tiket. Malam pecah perut kedua, walaupun mendapat sambutan tapi sebenarnya hampir-hampir digam. Itu ada masalah. Masalah kerana dalam cara kita berjalan tu ada yang disalahfahamkan. Kita tak perlu cerita detail lah. Jadi saya dipanggil orang-orang uh, yang tertentu untuk mendapat penjelasan. Adakah sketsa yang saya buat tu menyindir ataupun Uh, cerita bukan cerita benar. Jadi saya jelaskan, saya jelaskan kedudukan cerita-cerita saya buat tu. Jadi orang dapat faham. Selain daripada pengalaman yang pahit, eh, bagaimana pula pengalaman lucu sekitar membuat persembahan di atas pentas ni? Dia pelawak, eh, pelawak yang bijak. Orang akan simpan benda-benda yang kuat tu sebagai senjata. Pancelain-pancelain dia -pancelain simpan. Orang tak akan keluarkan waktu latihan. Tapi nanti pada malam tu, dia orang akan keluarkan kita terkejut Semua benda-benda spontan yang kadang-kadang kita tak terfikir lah. Kita sendiri tak boleh kawal lah. Bermana kalau sampai pelawak yang pemain-pemain tu sendiri ketawa, benda tu sangat lucu. Ha, jadi, <tuk> ini yang paling-paling cantik dalam istana ini. Banyak kau lebih cantik! Oh, kalau tak ada perempuan, kau nak bawa lelaki-lelaki dia yang senonok. Ini Cik Usin dari pentas ke TV dan juga ke telimovie. Bakat Cik Usin dalam menyebarkan minda lawak juga ke Malaysia disunting oleh pihak Astro. Datuk Kadrol dan Wasali yang rupanya dalam diam-diam dia perhatikan saya. Dia perhatikan kebolehan dan kekuatan saya. Saya tak tak sedar. Dah lama dia pujuk saya. Pertama sekali, banyak orang ramai tak tahu. Saya buat projek pertama buat telemovie DPD. Di bersama dia dengan Han Isaac. Datuk Han Isaac. Saya buat. Dia pujuk saya. Datanglah sebulan dua kali cukup. Saya rasa dah selesa lah kat Singapura. Ha, saya tak nak. Jadi kebetulan bila saya pergi Kuala Lumpur, dia kejar saya. Jadi, bila dia nak buat saluran warna, 100-100 mm -mm. komedi. Dan dia semakin kuat dia kejar saya. Dan kebetulan pula pada waktu itu, anak saya nak sekolah, private. Jadi, saya ingat okelah saya ambil tawaran daripada Tokai ini. Saya datang sebagai kakitangan esro dalam unit warna. Mula-mula, saya datang sebagai konsultan komedi. Lepas tu dia beri saya peranan uh, executive producer untuk komedi. Jadi tugas saya itu sebagai konsultan mengawal konten. Mengawal konten komedi, mencipta rancangan komedi. Cik Husin juga di, uh, bertanggungjawab eh, untuk menggilap bakat-bakat muda seperti Nabil pada waktu itu dan juga Jeb Sepatu dan sehingga kini mereka merupakan nama-nama besar. Jadi kalau di Malaysia ni boleh dikatakan bahawa jadi pelawak tu boleh jadi jutawan. Bila Dato' Kai komen tentang saya, saya, dia cakap, dia kata kenapa dia ambil saya berkira di Astro. Dia cakap saya ada satu gerubuk yang penuh dengan bahan-bahan lawak. Pasal dia cakap masa dia kerja dekat SBC, bila komedi punya segmen dia, ini kasih Husin Ini bagi Husin Dia ingat yang saya tak nak jadi pelawak ni uh, segmen sampingan. Hmm. Dulu kan ada segmen sikit je, lawak macam air-air salam Lebaran kan, ah. dia tak nak. Bila saya buat Malam Pecah Perut tu, daripada awal sampai akhir semua komedi. Hmm. Semua kita buat, kita, kita nyanyi, kita lawak, semua kita buat. Jadi dia nak di bawah Maharaja Mega, dia nak mereka jadi nama besar. Ternyata wujud di Malaysia sekarang pelawak-pelawak zaman Raja Lawak yang depan mata saya semua bintang yang naik seperti JM, Nabil, Johan, Zizan semua dah jadi jutawan sekarang. Wah. Kalau di Malaysia pasaran besar eh boleh jadi jutawan sebagai pelawak. Pasaran di Singapura pula bagaimana? Boleh cari makan tak sebagai pelawak ni? Hmm, kita pertama Singapura masyarakat kita di minoriti pertama. Bagaimana penonton tak sebanyak di Malaysia. Kan dulu zaman saya SBC kat Channel 5 orang Johor pun tengok kita. Bila kita jalan kat luar sing sing tu jumpa saya. Oh, I like your comedy. Untungnya, saya pergi esok, budak-budak Johor, Jep, Tauke Jambu, Angah, semua kenal kita. Saya kenal Alias. Hmm. Adakah di Singapura ini, pelawak disifatkan sebagai watak sampingan saja? Ditengok program. Dapatkah kita mencipta satu rancangan komedi yang berjaya? Bila kita dapat mencipta satu rancangan komedi yang berjaya, akan ada lah bintang komedi. Yang cakap bagus tak bagus orang ramai. Mm. Sampai Malaysia beli rancangan komedi kita. Baru akan naik balik rancangan lawak, pelawak tanah air. Saya sebenarnya ada menjemput salah seorang anggota rapper tua. Eh, betul ke? Kami lepas tapi bukan orang tua. Ini tempat kita dilahirkan. Ha, dari sinilah saya menjadi seorang pelawak, penulis, pelakon dan banyak anugerah yang saya dapat. Dalam banyak-banyak anugerah ini, anugerah mana yang paling meninggalkan kesan bagi Encik Usi? Pesta Perdana. Ah. Kerana kalau Nocha tengok itu bukan Surya. Berat eh? Bukan SBC tapi Prime 12. Ini kiranya zaman dahulu para pelawak bukan saja membuat persembahan di televisyen, di pentas dan juga ada VCD ataupun CD tersendiri. Kita dapat masuk ke bilik rakaman yang pertama zaman keset. Wah, ada album sendiri ya. Eh? Bukan calang Dan bukan satu penyanyi. Sebelas penyanyi. Bercakap tentang sebelas anggota Rappers Tour ini, hmm. saya sebenarnya ada menjemput salah seorang anggota Rappers Tour. Eh, betul ke? Hmm, nak tahu siapa? Ah. Ha? Inilah orangnya. Amboi. Yo yo yo. Wah, masih ingat salam ni? Selamat so, datang Cik Safudin. Terima kasih. Ah, silakan silakan. Ini kita nak cerita sikit ni bila tercetusnya rapper tu. Wah, tahun bila tu? Dia saya tak ingat tahun. <laughs> tapi uh, Osman Naripin dengan Rahmat Pasri. Betul, betul. Yang undang kita 11 orang untuk buat kaset. Ah. <laughs> Apa kata saya kembalikan nostalgia zaman kegemilangan rapper tua. Kita dengarkan ya. Kami, kami rapper tua tapi bukan, tapi bukan orang tua. Pak macam tua, tua percayalah kami remaja. Image kami, kami rapper bukan something for fashion. Kami lebih mengancam dari rapper Amerika. Ini bila kali terakhir Cik Safudin dan juga Cik Hussein membuat persembahan bersama ni? Uh, lepas lepas tua tu kita ada show-show macam geng pecah perut hmm. dan malam komedi malam kelakar seram hmm. uh, kita kumpulkan pelawak pelawa hmm. ah. Uh, itu yang kita last setelah kita berpecah kita masih bersatu yes saya Din dan Arif atas nama kumpulan sah oh. itu Tu yang kami dapat anugerah daripada kompas lagu dangdut MRT, MRT. ini kan sikit Aduh. Aku kenal gadis ha, itu dia. bernama Melati. Yeah. Pandangan pertama di dalam Am, MRT. Ha, itu dia. Tangga uh, MRT. Ini Apa antara kenangan-kenangan manis Cik Safudin bersama dengan Cik Husin? Wow, banyak sebenarnya. Eh. Banyak sebenarnya kenangan-kenangan. Uh, Manis. Ini ya? Salah satu kita menang award. Yes. Salah orang satu banyak memang... Banyak kenangan manis. Yes. Pernah gaduh tak? Kerana oh, sebelas... Ini 11... yang saya nak dengar ni soalan ni. Sebelas orang ramai-ramai <laughs> kan? Kalau ramai-ramai berkumpul, ini semua nak... Ini dah... dengar. Semua kasi idea. Jadi kecoh. Jadi dengar, macam mana? Dengar, dengar cerita. <laughs> kita dengarkan Cik Usin dulu. Kita nak buat show. Konsert Mesra. Dia janji dengan kami. Nak buat dua sketch. Dua sketch ha. Kali last minute, cakap potong satu sketch ha. Dia buat satu. Si tua ni dah menurut. Nak bergaduh dekat atas pentas. Sampai polis datang, sabar. Sabar, sabar. sabar. Pasal tu, lepas dah settle semua, dah settle lah. Kadang -kadang dah bergaduh ni nak buat persembahan ni. Kita kena act as professional lah. Cie. Ini bercakap tentang zaman kegemilangan lawak. Hmm. Kalau boleh putarkan balik masa, apa yang boleh dibangkitkan kembali? Kita dah patah sayap orang-orang kuat dalam pasukan kami dah tak ada. Hmm, betul. Jadi kami perlukan orang-orang baru yang satu kepala dengan kami lah. Ya. Yeah. Harapan saya ni kalau dapatlah uh, a ialah satu bakat-bakat atau satu kumpulan atau dapat pertubuhan untuk buat acara atau konsert ke dan sebagainya kembalikan atau malam pecah perut ke atau mungkin apa uji bakat atau apa untuk menarik balik bakat-bakat yang ada di Singapura yang mungkin ada pelawak-pelawak yang mungkin kita tak nampak ada so dapat menjadi kita punya penerus untuk pelapis pelapis kita pelapis kita di di masa-masa akan datang menjadi pelawak Singapura Kalau tidak terus pupus Siapa hero lawak Cik Usin? Uh, kalau zaman zaman Piramdi tetaplah itu tiga orang lah. Piramdi, Sudin, Ajis. Orang berkarya bukan atas wang ringgit. Orang berkarya atas seni uh, macam jiwa orang. Cik Usin, di Malaysia ada stand-up komedi dan di Malaysia juga ada Allahyarham Datuk Jamali Shadat merupakan bapa stand-up komedi. Dan kemudian juga ada Aflin Shauki. Kenapa di Singapura sehingga hari ini masih lagi belum ada stand-up komedi dalam bahasa Melayu? Saya lihat apa Fakru Fas. Eh. Ha, dia adalah seorang stand-up komedi yang baik sampai pergi ke antarabangsa. Dengan pengalaman yang dia ada, boleh membimbing seorang stand-up komedi yang dalam bahasa Melayu. Siapa pelawak tempatan sekarang eh, yang punya potensi untuk pergi jauh dan mungkin menjadi bintang lawak? Suami Yusof. Suami Yusof dia memang hebat. Saya boleh cakap dia lebih hebat daripada saya. Pasal dia, saya Inggeris tak apa-apa bagus. Kalau Inggeris bagus, saya dah pergi filem Serius. Banyak offer dia dapat. Suami Yusof dia semua boleh. Dia radio boleh. Of course, pentas. Semua dia boleh. Kini Cik Husin bekerja dengan jamiah dan Cik Husin melakar program-program lawak dalam dakwah. Hmm. Jadi adakah ini rancangan yang seterusnya? Kalau kita lihat, Ustaz sekarang pun, saya boleh sebut nama, eh, ya, seperti Samsul Deban, Azhar dan Idrus, mesti ada lawak dalam ceramah dia. Mereka orang plan tu untuk masukkan lawak supaya orang tak ngantuk, <laughs> supaya orang terhibur. Dan bercakap pasal Jamia ni, kita dalam perancangan untuk buat perancangan komedi dakwah ni dan mudah-mudahan juga daripada komedi dakwah ni orang menonton, orang tu dapat petunjuk kita dapat pahala kerana dengan rancangan kita tu memberikan dia kesedaran menyebut tentang masa depan lawak. Masihkah ada harapan eh untuk dunia lawak di Singapura ini buat orang ketawa sambil berfikir. Pertama payah bayar nak dapat kumpulan lawak yang besar, yang bersatu padu. Tapi terserah pada angkatan baru ni, angkatan baru yang ada tenaga, ada daya fikir yang baru. Diorang kena buat sesuatu. Diorang kena mencipta satu pasukan baru, khusus. Bukan untuk diri sendiri, bukan. Seni tanah air Singapura. Banyak sokongan kena ada lah. Tapi saya rasa kalau si pemikir ini dapat cipta satu kumpulan, bukan kumpulan sahaja, konten yang kuat, pemain yang hebat, insyaAllah penaja akan masuk. Adalah bintang yang akan bersinar. Baiklah, terima kasih Encik Husin Sabban. Memang tepat lagi gelaran pelawak pemikir kena sudi bersama dengan kami dalam Detik Personality kali ini. Ayuh kita bergambar Encik Husin.